Huyu. Main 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 main. Huyu. Ini cakap ni. Cakap ni. Huyu, cakap ni agaknya. Cakap ni agaknya ni. Entah. Kena agaknya. Huyu. Uyu. Ni. Jauhnya lagi, orang-orang macam. Uyu. Sangkut ni. Ini mungkin sangkut kot ni. Ni. Yang berada ni. Ni. Sangkut. Rek, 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 rek. Wah. Huyu. Sangkut kat macam siapa ni tengok. Kena pergi ke sangkut? Sangkut. Huyu. Ayuh. Dari, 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 dari. Ayuh, gagal video. Tak lepas dia turun kita buat. Ni. Biar tiga ekor cukup-cukup lah, payah lari lagi kan. Woi, aku punya. Aku punya. Patah joran. Eh, pegang-pegang joran tu. Joran tu pegang. Ayo. Hiu, apa benda ni? Hiu, siakap ah? Apa ni ah? Hiu, apa ni? Hiu, ah? Mancing batang. Ah? Masa gosan. Hei, apa benda ni? Ha? Apa benda ni? Ha? Mana? Ha?
Tarik, tarik. Tarik, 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 tarik. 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 Tolong, hei, jadi cabut pula. Ya, tolong, tolong, tolong. Hei. Apa? Masuk kembali, masuk kembali, cepat, masuk kembali, masuk kembali. Ini bukan lu. Brek, jangan ya, itu yang lepas. Macam mana ni? Ayo. Mancing ni mana sambung? Kiki tolong kiki. Apa ni? Pikuk base ah. Besar juga kiki. Pikuk base ya. Ayo. Ayo. Pikuk base. Ayo. Hu besar saja. Ingat tu siap. Besar juga. Hei, tengok mancing. Dah. Mancing patah 3. Patah. Patah mancing, patah, patah. Mantap. Haha, pikuk bis.